iya ke river ba no wa to nai slep mi are mo chin para samne ho ro patham bere tenga nin chumi to ga jong ho su pha ne ne bom thai ko ka ka no ya mo len thai ai ya mo len Asa teti ya kene tak lele. Tai ni loge o tongo Helen. Bong ke tin yo anu tin am bere rinai. Bong ke bablo ro pho bere play man bo e ha te ro pho sa si phi man bo e. Bono ke ma ti phi yo. Tu khono thale bone. To ke tre ke a ho su wei pina ga jo. Na bo pho sam pa ma se bo tai chong bere mo ho bo bo sam pa ma se no in lai sto. Nanti kau ya. Nanti kau mui. Teh lagi mana? Tak lagi bapak. Teh masih entah nak ada coba. Si bapak kira bapak tak lagi bapak masih entah nanti lor. Sah sah nak kesini bapak. Muka bapak tak berapa sih nak. Tua masih berapa? Udah. Tô cái tay kéo hụt rồi nè ha, mất cái bộ, mất rồi xuống này hụt, xin đi clap vào, bạn này hụt bao rồi nè ha chị tao cái, mami. ว่าติวไผ่ทอกมาบ่ทอกทอกทอกไม่จักมาพอจักกันดูได้อยู่นี่ก็ยังไม่ชั่งตรงไม่สูงจ่อยกันเลยมันซาบ่ตายอยู่แท้นี่บ่แท้นี่มันซาเอ็กซ์ตรีชว่าดังตรงนั้นเอ็กซ์ว่าคือไม่มันน่าอยากกันเนี่ยว่าเป็นหนุ่ยยันทำเลย ได้จ้ามาเลยบ่มุทัยนี่เด้ออ่าบุญสินตรงเนี่ยเด้อเลยฮะเด้อเลยเด้อเจ้าบุญสุบุรักฮัจิกาเวผู้ตองไหลเยตุงจามีเสียเราผู้นำคลิปไปยาใครเรียนอาจิกาหน้าตรงเลยจ้าอ่าต่อโอเคหุ่นใหม่แค่ไม่มีใบไม่ช้าก็โปรกันโจลีดาลูกไก่ตีนะงั้นต่อพอไทยจ้า ทำชาวพุทธยาภาษาอังกฤษนอเยจารีตังเลยจะต่อหาจุดไหนพวกตัวมาสิพวกเราพวกตัวหุ่นน่าสักท่านนี่กันนะนี่ก็สุขเป็นเหมือนลิงทั้ง Ini apa tak ya? Huk kan mak bawa masa sini paran pak. Nuk boleh sih kena kepeu sini paran huk. Wah, lain kali wala kasamu lah. Pasim belum, bukan dah belum, mahu heboh, bukan dah lo, topi dah sah. Pasim rana buruk he, buruk leh lo.
Por qué no tienen tonero va. Por qué no que. A ver, tiene bien tono, ¿no? Bien, Karen, va a ganar. Tiene bien, ¿no? No, va a ganar. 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 Va a Tuh baru rumah mana tak kena nampak. Kalau kau klik semua sih, bah hak sama ya rumah ni kena sih. Tunggu lu, tadi nato bah saka saka bah. Supaya nato lah. Roti kau kena itu. Tidak mah, kan salam bah. Lokal ramu, pakai bu. Lokal senama. Kali kan atau kesemua ramu? Mungkin boleh berikan skut mana bu? Mana skut ini? Hah? Mana skut ini? Aku mau masuk masuk ini. Cocok lah. Wah, sakit. Tunggu ni kakak nak. Nanti ya, apa sampai? Ada. Mai tanah kita buat contoh ni. Kalau kita kerja, waktu waktu. Walik ya, aku waktu malam ni ha. Aku awak klik tanah. Oh, jauh kau klik tanah ni. Jauh lah, kau balik tak mana? Tukar jauh sahaja tanah ni jauh. Ini jauh sahaja kau nak kerja bagan. Apa kau tembur? Nanti. Kalau kita. Ah, nolak ni ya kan? Tiha. Jangan spesies jangan biskan sih. Ajan culek ni pun semua. Jadi orang perik sih. Macam tak tangkap. Nsat tua pakai sini kalau. Pura wak sana dekable. Buka mesin driver. Buka mesin nuka. Siaran apa jaga bukan itu mah. Tuk kasih entri kau abitan itu. Cakap apa? Ada kering tu. Jangan tiba, emak punya jangan begini. Apa kering? Kebun mahu sih mempasun kering. Song song zaman kering kebun apa? Cina kau kerop berak nak mana? Cina kering. Tak ke pura, sung-sung sama kering. Cini kering ya, apa? Maka mama sih mampas sung sih. Berokai, apa boleh cuden nak? Oke, tam sadeh. Ngon nara. Muka tak bersu. Cini sajian mui rayat atau ke? Lepas leh atau kerana ni? Dia. Kita ke bawah dia. Zaman. Eh, main dah tu, main dah ya ke? Okay, betul. Kita tahu lah.